Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi semua. Apa khabar? Pagi. Okey, hari ini seperti yang saya janjikan semalam, saya ada satu topik tuan-tuan yang cukup menarik, yang mana anda kena dengar. Dan kalau boleh, kalau dia tu memberi manfaat, tuan-tuan dan puan, tolong usahakanlah. Okey, tuan-tuan dan puan, topik hari ini adalah impian saya nak jadi ... tapi saya takut. Apa patut saya buat? Ha, ni tuan-tuan, topik hari ni. Okey, saya ulang balik tuan-tuan eh. Topik saya hari ni adalah impian saya nak jadi ... tapi saya takut. Apa patut saya buat? Tuan-tuan, saya kira tuan-tuan dan puan, kita ni semua ada impian. Betul tak betul? Kan? Bohonglah kata you tak ada impian, kan? Dan ada di antara kita ni tuan-tuan dan puan, dia tak nak mengaku dia ada impian. Kan? Kenapa tuan-tuan dan puan? Dia takut orang lain tahu dia ada impian, kan? Tapi hakikat sebenarnya tuan-tuan, kita sebagai seorang manusia tuan-tuan, memang ada impian. Sama ada dia benda tu besar atau kecil, tuan-tuan ada impian. Betul ke betul? Betul kan? So kalau tuan-tuan ada impian ataupun ada impian tak tercapai atau impian yang berhenti separuh jalan, tuan-tuan kena dengar topik saya ini adalah saya ada impian. Impian saya nak ... tapi saya takut sangat. Apa patut saya buat? Ha. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faizul Ikhwan tuan-tuan dan puan. Sudah hampir 4 pagi tuan-tuan dan puan, saya cuba memberi motivasi. Ya sebenarnya tuan-tuan dan puan, tujuan saya ada ke sesi ini adalah untuk beri motivasi pada diri saya sendiri tuan-tuan dan puan. Betul tak? Dan kalau benda ini boleh bermanfaat pada sahabat-sahabat di luar sana, why not? Why not? Betul tak? Okey, Azila apa khabar Azila? Terima kasih Azila. MC Fast. Oh, Fast. Tengok ada buat kambing Fast eh. Bagus tuan-tuan dan puan. Haji Asri apa khabar tuan Haji? Ya, tuan guru kita. Apa khabar tuan guru? Sebenarnya topik ni tuan guru saya yang kena belajar dengan tuan guru Haji Asri ni, bukan tuan dengar apa yang cakap ni. Okey, tuan-tuan dan puan, pada yang baru join saya, terima kasih kerana join. Ustaz Wan Zayu, apa khabar Ustaz Wan Zayu? Alhamdulillah, cantik. Okey, Amin Syahriz, apa khabar? Alhamdulillah. Okey. So, mohon bosku. Okey. So, tuan-tuan, bagi yang baru join saya, hari ni saya ada satu topik. Topik dia adalah impian saya nak ... tapi saya takut. Apa patut saya buat? Tuan-tuan dan puan, kalau anda lihat, beza tuan-tuan ni impian dan keinginan. Keinginan ni macam nak makan something, itu dia panggil keinginan. Tapi impian ni tuan-tuan dan puan, sesuatu yang besar biasanya tuan-tuan dan puan. Okey. Cumanya tuan-tuan, bila kita start berimpi saja, maknanya kita start ada dream saja tuan-tuan dan puan, selepas habis saja kita memikirkan tentang benda tu, contoh-contoh tuan-tuan, cuba fikirkan satu impian yang ada dengan tuan-tuan. Jom fikir sekarang tuan-tuan. Fikir sekarang. Okey tuan-tuan. Tuan-tuan, boleh tak tuan-tuan fikir gandakan impian tu lagi besar sikit? Besarkan lagi impian tu tuan-tuan dan puan. Cuba besarkan lagi impian tu sikit. Kan? Tuan-tuan, tak cukup. Besarkan lagi impian tuan-tuan. Besarkan lagi impian. Tuan-tuan, as you grow you punya impian, sebaik saja anda besarkan impian tuan-tuan, dia jadi macam rasa takut. Dia panggil doubt tuan-tuan dan puan kan? So, bila benda ni berlaku tuan-tuan dan puan, apa akan jadi pada impian tu? Impian tu akan jadi kenangan lah buat anda. Contoh-contoh tuan-tuan. Anda sebenarnya ada impian lah jadi seorang speaker bertaraf Asia kan? Anda ada apa ni? Sebab kalau di Malaysia anda lah yang paling terer. Betul kan? Tetapi tuan-tuan dan puan, masa mula-mula memikirkan tu, tuan-tuan rasa macam I want to go for it. Tapi lepas satu jam, lepas kena tertarik tuan-tuan, roti canai semua, anda kata bad idea lah, baik aku tinggalkan je lah idea ni. Tuan-tuan ada tak masalah tu tuan-tuan dan puan? Ha. Kalau tuan-tuan ada masalah tu tuan-tuan dan puan, andalah orang yang sepatutnya mendengar perkongsian ini. Sebab saya ada masalah macam tu. Jadi kalau saya ada masalah macam tu, anda ada masalah macam tu, kita dalam boat yang sama tuan-tuan dan puan. Mari kita ambil manfaat. Okay, first kali tuan-tuan dan puan, bila kita set satu impian, kenapa kita set satu impian? Sebab otak kita beritahu, eh kau mampu babe, kau boleh buat babe. Betul tak tuan-tuan dan puan? Itu yang berlaku pada otak kita. Otak kita mencadangkan pada kita, kau ni sebenarnya boleh pergi jauh, kau boleh mampu buat begini, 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 begini. Tetapi sebaik saja selepas tu tuan-tuan dan puan, datang satu doubt. Doubt tu maksudnya apa? Sanksi tuan-tuan dan puan. Sanksi tuan-tuan dan puan. Kenapa sanksi ni wujud tuan-tuan dan puan? Sebab kita manusia ni Allah tanamkan sedikit rasa takut.
Rasa takut yang paling tinggi tuan-tuan adalah rasa takut kita pada Allah tuan-tuan dan puan. Sebab kalau kita ni tak ada rasa takut pada Allah tuan-tuan dan puan, sifatnya bukan khalifah tuan-tuan dan puan. Cuma ni tuan-tuan, rasa takut ni tuan-tuan dan puan, kadang dia tak ada batasan. Dia boleh jadi tiba-tiba, boleh jadi bila-bila masa saja tuan-tuan dan puan. Dan rasa takut yang paling bahaya adalah dia melibatkan benda-benda lain. Contoh kata, kita tak jadi nak teruskan impian kita. Bila tak jadi nak teruskan impian kita tuan-tuan, yang ni the negative part of rasa takut ni. Yang ni saya nak bincang dengan anda. Okey, tuan-tuan dan puan, bagi siapa yang join saya tuan-tuan, baru join saya, saya sedang bicarakan satu topik adalah saya ada impian ... tetapi saya takut. Apa pasal saya buat? Ini yang saya bincangkan. Tuan-tuan dan puan-puan, peringkat pertama ni saya nak bincang tentang apa tu takut. Kedua tuan-tuan, saya nak bagi anda cadangan yang simple je macam mana nak atasi ketakutan ni tuan-tuan dan puan-puan. So, dengan memahami perasaan takut dan anda implement apa yang cadangan yang saya nak bagi pada anda, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, anda ada rasa jalan keluar daripada masalah yang membelenggu diri anda tuan-tuan dan puan-puan daripada dulu sampai sekarang. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Saya tahu tuan-tuan, ramai orang yang bekerja di setengah organisasi tuan-tuan dan puan, dia ada pasang impian nak buka kedai makan dia sendiri, kan, nak buka bisnes dia sendiri, kan, dia ada tuan-tuan dan puan. Tetapi tuan-tuan dan puan, lepas satu jam saja dia masang impian tuan-tuan, dia tak nak buat. Kenapa? Dia rasa takut. Takut apa tuan-tuan? Ha, jom kita pergi lebih dalam sikit tuan-tuan eh. Nombor satu tuan-tuan, takut apa orang lain akan kata pada dia. Tuan-tuan, ini rasa takut yang mana kita takut nanti apalah orang kata aku, kan? Sebab apa? Takut orang kata apa? Alah, apa ni? Dia ni dulu pernah beribu tapi tak jadi, kan? So, tuan-tuan kata tak ada rasa macam tu. Kita ada rasa takut apa orang akan cakap tentang kita. So, tuan-tuan, dengar betul-betul tuan-tuan eh. Tahukah tuan-tuan anda yang sebenarnya orang tak ada masa dengan anda? Kan? Sebab dia ada banyak lagi masalah dalam hidup dia tuan-tuan sebenarnya. Yang anda risaukan sangat, kenapa? Kan? Ya betul, ada yang cakap macam tu. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan bukan the all the time tuan-tuan dia sedang fikirkan anda. Jadi kenapa anda patut risau tentang apa yang orang fikirkan anda? Sekali-sekali kita lalu depan dia, kata oh dia ni boleh capai lagi kot. Itu je tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kenapa anda patut fikir tentang benda-benda macam tu? So tuan-tuan dan puan-puan, apa orang lain fikir tak penting. Yang penting apa yang kita fikir. So tuan-tuan eh, jangan takut apa orang lain akan kata tuan-tuan dan puan-puan. Nombor dua tuan-tuan dan puan-puan, yang saya tengok takut ni tuan-tuan, kita takut gagal. Tuan-tuan, saya gagal setiap hari tuan-tuan dan puan-puan. Anda gagal setiap hari. Kalau diukur tuan-tuan, nilai kegagalan dan kejayaan tuan-tuan, boleh kata dalam hidup kita penuh dengan kegagalan, kan? Malah kegagalan itulah kenangan paling manis kita tuan-tuan dan puan-puan. Bila orang berjaya tuan-tuan, dia tak cakap tentang kejayaan dia. Dia cerita tentang kegagalan. Aku dulu susah. Aku dulu kena tipu. Aku dulu begini, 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 begini. Jadi, kenapa takut untuk rasa gagal? Sebab kegagalan ada sebagian daripada manisan dia tuan-tuan untuk kejayaan. Tuan-tuan dan puan, setiap hari kita gagal. So, it's okay kalau gagal. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab gagal adalah data untuk kita berjaya. Tuan-tuan, saya sentiasa fikir ni. Gagal adalah data untuk berjaya. Saya lepas menyampaikan satu ceramah tuan-tuan, saya suka call beberapa orang yang hadir ceramah tu. Saya akan tanya dia, apa masalah aku tadi? Apa masalah aku tadi? Dia kata, oh, you patutnya buat macam ni. You patutnya buat macam ni. You patutnya buat macam ni. Saya suka tuan-tuan. Saya tak suka dengar. Tapi saya suka respon tu. Kenapa tuan-tuan dan puan? Gagal adalah data untuk kita berjaya. Ketiga tuan-tuan dan puan, takut berjaya tuan-tuan dan puan. Ha, ini yang saya nak kupas panjang sikit tuan-tuan. Rupa-rupanya tuan-tuan eh, ada hamba Allah kat luar sana tuan-tuan dan puan, dia takut berjaya. Kan? Especially bagi orang yang dah berjaya sedikit tuan-tuan dan puan. Bila saya tanya dia, kenapa engkau tak, bila saya duduk dengan dia orang ni, saya selidik, rupa-rupanya tuan-tuan, dia takut bila dia berjaya, tanggungjawab yang akan datang pada dia. Yang ni yang kata orang tu, dia punya kacau dia tuan-tuan dan puan. Kan? Dia takut nanti, besok kalau dia ada banyak duit, dia akan lupa diri. Itu maksud saya tuan-tuan dan puan. Rupanya penyakit ni tuan-tuan dan puan, dahsyat tuan-tuan dan puan. Eh? Dia takut besok kalau dia ada banyak duit, nanti dia akan lupa diri. Kan? Dia akan cenderung kepada maksiat. Dia akan cenderung kepada benda-benda macam ni. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sebenarnya perlukan sangat tuan-tuan dan puan, orang-orang yang baik untuk berjaya tuan-tuan. Kenapa tuan-tuan? Kebatilan yang tersusun tuan-tuan
akan mengalahkan kebenaran, tuan-tuan dan puan. Apa maksudnya, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan, Islam nak kita berjaya, tuan-tuan dan puan. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Sebab apa, tuan-tuan dan puan? Di luar sana, tuan-tuan, banyak kebatilan yang tersusun yang mengalahkan kebenaran. Contoh kata, tuan-tuan, ada yang tak faham kan? Saya pun tak faham lah. Okey, contoh kata macam ni, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, ada beberapa sistem-sistem di luar sana, dia sangat tersusun dan disusun oleh Yahudi, tuan-tuan dan puan, sehingga kan dia nampak real. Manakala orang yang macam kita ni, ustaz-ustaz ni yang ada ni semua, sebenarnya mereka ada kebenaran, tapi mereka tak susun, tuan-tuan dan puan. Akhirnya dia tak nampak macam berjaya, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan faham tak? Tak faham tak apalah, tuan-tuan eh. Ini deep sikit, tuan-tuan dan puan eh. Cuma apa saya nak beritahu, tuan-tuan eh. Saya pernah tanya, tuan-tuan, eh, kenapa aku tak nak? Aku tak nak lah. Nanti kalau aku dah banyak duit sangat nanti kan, aku lupa diri. Kalau aku banyak duit sangat kan, aku jadi begini, aku jadi begitu. Apa cerita macam ni, tuan-tuan puan? Sepatutnya, tuan-tuan puan, Islam perlukan orang-orang macam anda berjaya, tuan-tuan puan. Sebab bila anda berjaya, anda boleh bantu orang lain, tuan-tuan puan. Bila anda boleh bantu orang lain, tuan-tuan puan, masya-Allah tabarakallah, tuan-tuan puan. Kan? Jadilah, tuan-tuan puan, impian anda ni lebih noble, tuan-tuan dan puan. Lebih mulia, tuan-tuan, impian anda. Betul ke betul, tuan-tuan dan puan? So, tuan-tuan, stop cakap dalam otak benda, kalau aku berjaya kan nanti jadi macam ni, kalau aku berjaya nanti ada orang tipu aku, nanti ada orang santau aku. Benda tak berlaku pun, tuan-tuan. Yang tuan-tuan duk kecoh sangat kenapa? Betul tak? Tuan-tuan dan puan, kadang-kadang kita ni mak suka masukkan diri kita dalam benda-benda yang tak patutnya kita fikir, tuan-tuan dan puan. Tapi jenis kita kan, sukalah fikir benda-benda macam tu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pada yang baru join saya, tuan-tuan? Topik saya pagi ni adalah saya ada impian. Saya tak tahulah impian apa, tuan-tuan dan puan eh. Anda mesti ada impian, betul tak? Tapi saya takut. Apa patut saya buat? Ha. Hari ni, tuan-tuan dan puan, saya berjalan kaki macam biasa, tuan-tuan. Saya nak buat sedikit perkongsian bagi mereka-mereka yang ada persoalan macam ni, tuan-tuan dan puan. Kita kat segmen, tuan-tuan dan puan, di mana kenapa anda takut, tuan-tuan puan? Ada tiga benda yang anda takut. Nombor satu, tuan-tuan, takut apa orang lain kata pada anda. Okey, rupa-rupanya ada jenis yang macam ni, tuan-tuan. Kita takut sangat apa orang lain kata pada kita. Tuan-tuan dan puan, biar pi apa orang nak cakap tentang kita, tuan-tuan dan puan. Sebab satu yang anda kena tahu dah, orang sebenarnya tak ada masa dengan anda, tuan-tuan dan puan. Cuma kita ni rasa orang memandang kita. Okey, nombor dua, tuan-tuan, takut gagal, tuan-tuan dan puan. Kita malu, tuan-tuan, kalau apa yang kita usahakan, tuan-tuan, gagal. Bila gagal orang cakap macam ni, kan aku dah cakap, tuan-tuan, saya nak share dengan tuan-tuan, kita gagal setiap hari. Tuan-tuan faham tak maksud kita gagal setiap hari? Setiap hari kita gagal. Jadi sebenarnya gagal ni, tuan-tuan puan, adalah kemanisan dalam kejayaan, tuan-tuan puan. Orang yang berjaya kat luar ni semua, tuan-tuan, kalau suruh dia bercakap, tuan-tuan, dia akan cerita tentang kegagalan je. Dan itu pun yang kita suka dengar. Jadi ada apa dengan kegagalan? Rupanya kegagalan adalah buku kepada kejayaan. Jadi tuan-tuan jangan risau, tuan-tuan puan. Make something, you lose something, tuan-tuan, you fail in something, just go for it, tuan-tuan dan puan. Just go for it, tuan-tuan dan puan. After all, tuan-tuan dan puan, kan, ada benda yang kita boleh simpan, kan? Okay, so itulah, tuan-tuan dan puan, eh. Pagi, assalamualaikum. Adam, apa khabar Adam? Hasdi, apa khabar? Yakin je kau. Tuan Fadi Ghazali. Oh, tuan-tuan Fadi Ghazali. Tuan Fadi, apa khabar? Okay, tuan-tuan, hari ni saya nak cerita dengan anda. Topik dia very simple, tuan-tuan dan puan. Saya nak capai, saya nak, impian saya adalah ... Tetapi saya takut apa saya nak buat. So, kita kat segmen sekarang, tuan-tuan dan puan, adalah segmen di mana, tuan-tuan dan puan, kita bincang apa tu takut. Takutkan apa ni sebenarnya? Okay? Sekarang ni, tuan-tuan dan puan, saya nak share dengan anda macam mana, tuan-tuan, untuk atasi ketakutan kita, tuan-tuan dan puan. Ha! Ini yang saya rasa anda suka sangat nak dengar. Betul ke betul? Terbaik, tuan-tuan. Pagi. Okay? Tuan-tuan, ini cadangan kecil daripada saya, tuan-tuan dan puan. Cadangan ni, tuan-tuan dan puan, kalau anda dapat amalkan, bagus sangat, tuan-tuan dan puan. Okey. Sekiranya anda ada impian, kecilkan impian tersebut, tuan-tuan dan puan. Ni cadangan nombor satu. Kecilkan impian tersebut. Contoh, tuan-tuan. Impian anda nak buka satu restoran, tuan-tuan dan puan. Besar, tuan-tuan dan puan. Kalau nak capai, berapa lama ambil masa, tuan-tuan? Setahun, 6 bulan. Takkan jadi besok, kan? Betul tak? Takkan jadi dalam masa sebulan. Betul tak? Kalau hari ni anda start berimpian, tuan-tuan dan puan, dia tak akan berlaku dalam masa sebulan. Dia tak akan berlaku dalam masa 2 bulan. Dia akan ambil setahun. Malah dia boleh pergi 2 tahun. So, tuan-tuan, impian ni dipanggil impian besar. Sesiapa, tuan-tuan dan puan, kan, yang berimpian macam ni, tuan-tuan dan puan, bila impian tu besar sangat, kita cepat rasa putus asa, tuan-tuan. Dan ketakutan kita datang.
hinggap pada kita, tuan-tuan. Jadi saya mohon cadangkan, tuan-tuan puan, kecilkan impian anda. Nah, macam mana nak kecilkan impian anda? Senang saja, tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, untuk buka satu restoran, apa kita perlu buat, tuan-tuan puan? Kita kena buat plan, tuan-tuan, untuk buka restoran ni. Ha, maksudnya apa, tuan-tuan? Kita kena pergi buat kajian, tuan-tuan puan. Restoran jenis macam mana aku nak buka, ingat kan? Lepas tu aku nak buka kat mana? Sebenarnya apa makanan yang trending sekarang? So tuan, ini semua dipanggil, tuan, kecilkan impian anda, tuan-tuan puan. Dan bila anda kecilkan impian anda, rasa berani anda meningkat, tuan-tuan puan. Ha kan? So takut anda akan lari, tuan-tuan puan. Dengan cara ni, tuan-tuan puan, impian anda tu anda rasa takut. So anda akan mesti buat. Kan? Itu nombor satu. Nombor dua, tuan-tuan dan puan, jadi pelajar impian. Okey, nombor dua, tuan-tuan, jadi pelajar impian. Apa maksud jadi pelajar impian, tuan-tuan dan puan? Okey, maksudnya macam ni, tuan-tuan dan puan, kalau anda ada impian, okey, setiap hari, tuan-tuan, spend 10 ke 15 minit untuk belajar tentang impian anda. Maksudnya, tuan-tuan, sekiranya lah, tuan-tuan, anda, impian anda nak buka restoran, 10 ke 15 minit setiap hari, tuan-tuan, spend masa, tuan-tuan, untuk jadi pelajar impian. Maksud pelajar impian apa, tuan? Belajar tentang impian anda. Sebab impian anda ni, tuan-tuan dan puan, ada banyak selok-belok. So anda kena ambil tahu, tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan, kalau anda ambil tahu benda-benda tu, tuan-tuan dan puan, insya-Allah, tuan-tuan dan puan, anda akan pergi ke cadangan saya nombor 3. Dia ada 3 cadangan, iaitu edit dan alter impian anda. Tuan-tuan, bila kita start berimpian, kita sebenarnya have no idea tentang apa yang kita nak sebenarnya. Tuan-tuan perasan tak? Kadang-kadang bila kita berimpian, kita suka ikut orang lain, kan? Without knowing yang adakah orang lain punya tu sesuai dengan kita. Ini normal, ini normal. Tetapi tuan-tuan puan, apabila kita start amal kecilkan impian, jadi pelajar pada impian, tuan-tuan puan, kita masih ada peluang untuk edit dan alter kita punya impian, tuan-tuan. Tak salah, tuan-tuan, kita edit dan alter sebab tak ada orang pun sedang mengikuti impian kita hari demi hari, saat demi saat. Jadi kalau you edit dan alter, bukan orang tahu pun. Betul ke betul, tuan-tuan puan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua pada yang baru join saya? Bahagia, Putra Ryan, Roslan. Tuan-tuan puan, saya sedang bincang satu topik, tuan-tuan. Saya ada impian ... tapi saya takut. Apa patut saya buat? Jadi tuan-tuan dan puan, ini masalah ramai orang di mana kita kadang-kadang takut nak capai impian kita, kan? Dan akhirnya tuan-tuan, impian jadi kenyataan. Bila dah tua kita cakap apa? Aku dulu nak jadi macam ni sebenarnya. Tapi itulah, kan? Sibuk kerja. Sebenarnya itu alasan je, tuan-tuan dan puan. Yang sebenarnya masalah tuan-tuan adalah tuan-tuan takut, gentar, betul tak? Kan? Tuan-tuan tak berani punya. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Tak tahu, tuan-tuan apa. Cuma saya boleh kata apa, tuan-tuan dan puan, macam saya sebut di peringkat awal, tuan-tuan, rupa-rupanya, tuan, masa bina impian ni, otak kita yang bantu kita. Betul tak betul? Kan? Sebab otak kita apa? Engkau punya potensi kena gini, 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 gini. Tetapi lepas satu jam, otak kita sabotaj, kan? Kita punya impian sendiri. Tapi kalau kau macam tu, payah dah. Kau dah tak ada masa dengan keluarga. Kau dah akan macam ni, kau dah akan macam ni. Betul tak? So sebenarnya, tuan-tuan dan puan, otak cuba melindungi kita. Tapi disupport oleh siapa? Disupport oleh hati kita. Hati kita ni ada rasa takut, tuan-tuan dan puan. So takut ni lah, tuan-tuan dan puan, yang kita cuba nak kupas, yang kita cuba nak leraikan, tuan-tuan dan puan. Dan takut ni pada tiga perkara utama, tuan-tuan dan puan. Satu, takut apa orang lain kata pada kita. Kedua, tuan-tuan dan puan, kita takut benda tu gagal. Okay? Kan? Sebab bila kita takut gagal, kita takut kita rugi. Betul tak? Yang ketiga, tuan-tuan dan puan, kita takut berjaya. Ha, ini topik yang bagus ni. Ada orang tanya, apa benda yang takut yang berjaya tu, Cik Fethul? Takut yang berjaya, tuan-tuan dan puan, adalah kita suka cakap macam ni. Kan kalau aku kaya kan, aku akan tinggalkan ibadah. Kalau aku kaya kan, aku akan apa ni, tak dapat dengan family aku. Tuan-tuan perasan tak datang perasaan macam ni? Ini dipanggil syaitan yang level tinggi punya, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan ada rasa macam tu tak? Mesti ada, tuan-tuan dan puan. So rupa-rupanya, tuan, itu juga satu ketakutan. Aku takut nak ambil jawatan tu, kan? Ada orang, tuan-tuan, dia takut dengan tanggungjawab, kan? So tuan-tuan nampak tak, kadang-kadang kita mix around here and then, tuan-tuan, dengan apa yang kita patut buat dengan apa yang kita takut nak buat, tuan-tuan dan puan.
So, tuan-tuan dan puan, kalau kita analisa tuan-tuan dan puan, semua rasa-rasa ni tuan-tuan dan puan, memang dia akan bawa kita ke arah kemusnahan. Jadi, tuan-tuan dan puan, apa cadangan saya tuan-tuan dan puan? Apa cadangan? Mesti tanya kan Cik Fizal apa cadangan? Macam saya cakap tadi, nombor satu tuan, kecilkan impian anda. Masuk kecilkan impian apa tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan cuba tengok untuk buka satu restoran, contohlah kan, anda nak buka satu restoran kan. Anda tulis, anda tengok balik apa patut anda buat. Kan? Kan? Anda kena belajar macam mana nak buka restoran. Kecilkan impian sikit. Bila anda kecilkan impian anda sikit, rasa takut tu pun akan runtuh sikit tuan-tuan dan puan. Betul tak? Kedua tuan-tuan dan puan, jadi pelajar impian. Apa maksud jadi pelajar impian? Setiap hari tuan-tuan spend 10 ke 15 minit tuan-tuan untuk belajar tentang impian kita. Marketing dia macam mana, kan? Penyediaan makanan macam mana, kan? Banyak tuan-tuan dan puan. Saya ada seorang kawan tuan-tuan yang menarik tuan-tuan dan puan. Dia buka satu bisnes tuan-tuan makanan dan dia jual satu saja produk. So apa dia buat tuan-tuan dan puan? Dia pergi belajar tentang makanan tersebut. Contoh tuan-tuan, dia apa ni? Dia nak buat mi kari yang terbaik tuan-tuan dan puan. Apa dia buat tuan-tuan dan puan? Boleh kata ke mana-mana dia pergi tuan-tuan, dia akan mula start rasa mi kari orang lain, kan? Dan dia akan tanya, eh kalau kau makan mi kari ni, apa benda yang kau suka dengan mi kari? Dia kata, of course lah aku suka kerang. Tapi pastikan kerang tu bukan kerang yang dah siap kopek dah. Maknanya kerang yang dah frozen, aku suka kerang yang fresh. So tuan-tuan, dia jadi pelajar impian. Dia belajar tentang bagaimana impian dia boleh dicapai. Dan yang ketiga tuan-tuan, edit dan alter impian anda. Tuan-tuan jangan risau tuan-tuan dan puan. Tak ada orang akan tahu when you edit dan alter impian anda. Boleh tak? Dan tuan-tuan ingat tuan-tuan, besok bila kita dah berjaya, semua orang akan cakap macam ni. Dulu dia tu, dulu dia tak ada apa kan. Tapi sekarang dia dah gini dah. Tuan-tuan dan puan, dia akan cakap macam tu. Betul tak? Tapi bila anda gagal pun orang akan cakap macam tu. Tak kisah tuan-tuan dan puan, jangan dengar cakap orang. Okay? So, tuan-tuan dan puan, moga-moga perkongsian ni tuan-tuan dan puan dapat bagi anda sedikit pencerahan tuan-tuan dan puan, bagi mereka yang takutkan untuk mencapai impian tuan-tuan dan puan. Apa yang saya nak share dengan anda tuan-tuan dan puan adalah tentang impian tadi. Dan saya sudahi sesi saya ni tuan-tuan dengan satu cerita, cerita tentang diri saya tuan-tuan dan puan. Moga-moga tuan-tuan dia boleh bagi inspirasi. Tuan-tuan dan puan, tahun 1998 tuan-tuan dan puan, saya pergi Negeri Sembilan tuan-tuan. Saya ingat lagi tuan-tuan, Hutan Lipuk Angsi tuan-tuan dan puan. Saya masa tu dipanggil oleh seorang abang ni, kan, untuk bantu dia mengendalikan kerusus dia tuan-tuan dan puan. Sebenarnya masa tu tuan-tuan dan puan, saya tak tahu pun kerusus tu apa tuan-tuan dan puan. Kan, yang saya tahu tuan-tuan camping je, camping, pergi camping je. Jadi apa buat saya buat tuan-tuan, saya pun tolong abang tu tuan-tuan. Saya ingat lagi tuan-tuan dan puan. Dan saya tengok abang tu mulakan kelas tu, mulakan sesi tu dalam kelas. Jadi pun saya pun duduklah belakang. Kali pertama tuan-tuan dalam hidup saya, saya tengok satu kursus motivasi. Sebab zaman saya tuan-tuan dan puan, kita tak ada kursus motivasi sangat. Zaman saya banyak pada kursus peperiksaan, cara menjawab kertas SPM, kan? Tak ada sangat tuan-tuan dan puan. Memang janggal sikit lah. Jadi saya pun duduk kat belakang tu tuan-tuan dan puan. Saya pun tengok lah tuan-tuan dan puan, cara dia bagi motivasi tuan-tuan dan puan. Saya tengok dia, saya tengok peserta. Saya tengok dia, saya tengok peserta. Saya tengok peserta teruja, dia pula naik share. Tuan-tuan dan puan, saya tengok peserta teruja, dia pula naik share. Masa tu tuan-tuan dan puan, tiba-tiba satu pop-up dalam otak saya. Dia kata apa tau, baguslah kerja dia ni. Satunya saya suka kerja dia apa tuan-tuan, dia memberi penyelesaian pada orang. Rupanya tuan, masa ketika tu dia sedang mengajar satu topik. Saya ingat lagi tuan-tuan, dia ajar tentang jewelry window tuan-tuan. Kalau orang kursus, orang motivasi tahulah tentang jewelry window kan. So tuan-tuan dan puan, saya kata baguslah topik dia ni kan. Kan? So apa berlaku tuan-tuan dan puan, masa tu pun saya simpan cita-cita. Impian lah tuan-tuan, saya kata aku nak jadi macam ni dia ni lah. Tuan-tuan, 1998 tuan-tuan dan puan. Kan? Cumanya tuan-tuan, lepas aku tengok aku jadi macam ni, saya dalam perjalanan balik ke bilik tuan-tuan dan puan, tiba-tiba datang perasaan, how in the hell that you going to be like him? Betul tak? Kan, kau cakap pun kan, kata orang tu orang tak faham. Betul tak? Kan, cakap pun kan. Tapi tuan-tuan dan puan, apa saya buat masa tu, saya kata tak apa. Kan, aku buat sikit-sikit tuan-tuan dan puan. Jadi apa saya buat tuan-tuan dan puan, mulai saat itu tuan-tuan dan puan, saya mula mengikut pergi mana-mana kursus yang ada tuan-tuan dan puan. Kan,
Dan saya tak minta bayaran daripada mereka. Saya duduk, dengar aje apa dia cakap tuan-tuan puan. So, tuan-tuan puan, macam saya cakap tadi lah, impian saya nak jadi macam dia. Tapi saya tahu benda tu takkan jadi dalam masa 1-2 bulan. So, apa saya buat tuan-tuan puan? Saya pun cuba ikut macam-macam orang tuan-tuan puan. Kan? Saya jadi pelajar impian saya tuan-tuan puan. Kan? Saya belajarlah tuan-tuan. Saya ikut orang sana, ikut orang sini. Kan? Dan tuan-tuan puan, alhamdulillah tuan-tuan, hari ni walaupun saya tak adalah seterkenal mana, tapi saya berjaya jugalah capai impian saya untuk bercakap depan orang, kan? So saya kira ni tuan-tuan dah mencapai impian dah ni. Betul tak? Tapi tuan-tuan, saya nampak tiga perkara yang perlu ada tuan-tuan. Satu, kecilkan impian anda. Kan? Sebab saya tengok tuan-tuan, ramai orang ada masalah tau. Dia bina impian, separuh jalan dia berhenti. Kenapa tuan-tuan? Dia suka compare diri dia dengan kejayaan orang lain. Ha, contoh-contoh kan, kalaulah anda ni adalah seorang guru saham, anda cuba apa ni, comparekan diri anda dengan Tuan Haji Asri tuan-tuan. Aduh, memang kalah lah tuan-tuan kan. Tuan-tuan dengar sini tuan-tuan eh. Pencapaian, kejayaan berbeza pada setiap manusia tuan-tuan dan puan. Pencapaian, kejayaan Allah jadikan berbeza untuk setiap mereka. Kan? So tuan-tuan dan puan, don't compare with others tuan-tuan dan puan. Just compare from what you have start initially tuan-tuan dan puan. Maknanya cuba tengok balik, dulu kau kat mana, sekarang kau kat mana. Kan? Kalaulah tuan-tuan boleh rasa, kalau tuan-tuan boleh tengok benda tu, tuan-tuan akan rasa syukur sangat. Tahu tak? Bila tuan-tuan rasa syukur sangat, tuan-tuan kata I'm doing good. Itu pasal tuan-tuan, bila orang tanya saya kan, lagi sekali waktu PKP ni kan, orang suka tanya, bisnes macam mana? Saya kata good. Walaupun dalam hati kata apa tuan, entahlah ni kan. Betul tak? Kenapa tuan-tuan perempuan? Saya tak nak sabotaj diri saya dengan kata-kata saya sendiri. Okay? Jadi tuan-tuan perempuan, dengar sini tuan-tuan perempuan eh. Kalau you ada impian tuan-tuan perempuan, nombor satu, kecilkan impian anda. Sebab lagi anda besarkan impian anda, lagi anda takut dan akhirnya anda tak buat. Kan? Kedua tuan-tuan, jadi pelajar impian. Apa maksud jadi pelajar impian tuan-tuan perempuan? Belajar tentang impian anda tuan-tuan perempuan. Baru-baru ni tuan-tuan perempuan, saya ada satu impian. Impian saya tuan-tuan perempuan adalah buat video marketing tuan-tuan perempuan. Video marketing. Jadi tuan-tuan, ada satu perangai saya apa tuan-tuan. Setiap hari tuan-tuan, setiap hari saya akan buka Facebook, kan? Bukan nak tengok orang lain punya posting. Saya nak cari iklan. Saya nak cari iklan dalam Facebook, kan? Kenapa tuan-tuan? Saya nak tengok iklan ni macam mana dia buat, kan? Apa beza iklan ni dengan iklan ni? Saya jadi pelajar impian tuan-tuan puan. Kenapa iklan ni aku suka sangat? Kenapa impian apa ni, iklan ni banyak share, banyak view? Kan? Saya sentiasa fikir benda-benda macam tu tuan-tuan puan. Sebab saya tahu tuan-tuan puan, jadi pelajar apa, jadi pelajar untuk impian anda tuan-tuan puan. Kan? Saya spend satu hari senang je, 10 ke 15 minit je tuan-tuan dan puan. Dan yang terakhir tuan-tuan dan puan, saya edit dan alter impian saya. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan eh? Biasanya bila kita ni bina impian tuan-tuan dan puan, ada seorang yang kita jadikan idola ataupun ada seorang yang kita jadikan benchmark. Betul tak tuan-tuan dan puan? Kan? Saya ada benchmark saya sendirilah. Tuan-tuan ada benchmark tuan-tuan sendiri. Tapi tuan-tuan, apa yang anda perlu buat adalah alter tuan-tuan punya impian. Sebab apa tuan-tuan dan puan eh? Along the way tuan-tuan, kita ada preference kita, kita ada tu. Okey tuan-tuan dan puan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faizul Ikhwan tuan-tuan dan puan. Setiap pagi saya akan berjalan kaki dan insyaAllah dengan ada sedikit ilmu ni tuan-tuan, saya ingin berkongsi dengan anda. Topik hari ni tuan-tuan adalah saya ada impian nak jadi dot isi sendiri tuan-tuan. Tapi saya takut, apa patut saya buat? So pagi ni tuan-tuan, saya berkongsi dengan anda tuan-tuan dan puan. Nombor satu tuan-tuan, kenali takut anda. Apa yang anda takut? Tiga perkara tuan-tuan dan puan, takut apa orang lain kata. Kedua tuan-tuan dan puan, takut gagal. Kan? Takut gagal ni tuan-tuan, takut rugilah tuan-tuan dan puan. Kan? Okey, ketiga adalah takut berjaya. Apa maksud takut berjaya tuan-tuan dan puan? Ada setengah daripada kita tuan-tuan, dia suka cakap nasib macam ni. Aku takutlah nanti bila aku dah berjaya sangat, aku tak ada masa dengan keluarga, aku tinggalkan amal ibadah, saya pi dah kau. Kan? Kan? Macamlah benda tak jadi kan? Betul tak? Kau buat je lah kan? Dulu kan? Ini semua alasan tuan-tuan dan puan. Betul kan? Rupa-rupanya tuan-tuan dan puan, kita sebenarnya perlukan ramai-ramai orang berjaya daripada orang gagal tuan-tuan dan puan. Semoga yang ramai yang berjaya ni boleh tuan. Okey tuan-tuan, boleh tak? Kan? Itu yang saya cerita tadi tuan-tuan dan puan. Dan cadangan saya tuan-tuan dan puan adalah satu, kecilkan impian. Kan? Kedua, jadi pelajar impian anda. Ketiga, edit dan alter impian anda. Dan last tuan-tuan, sebelum saya berhenti tuan-tuan dan puan eh. Tuan-tuan tolong cari circle yang bagus tuan-tuan dan puan. Sebab
Kalau anda, dengar betul tuan-tuan eh, tolong cari circle yang bagus. Kalau anda berkawan dengan 9 orang yang suka cerita tentang kegagalan, anda akan jadi orang ke-10 yang cerita tentang kegagalan. Kalau anda kawan dengan 8 orang yang suka cerita tentang santau menyantau, anda akan jadi orang ke-9 yang akan disantau tuan-tuan dan puan. Okey? Kalau anda berkawan dengan 7 orang yang kena tipu, dah asyik cerita tentang dia tu ditipu, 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 anda akan jadi orang ke-8 akan ditipu tuan-tuan dan puan. Jadi, so itu pasal lah tuan-tuan dan puan eh. Kan? Anda kena berkawan dengan orang-orang berjaya. Dengan tapi ada soalan orang tanya saya, "Cik, macam mana saya nak kawan dengan orang berjaya ni? Sebab saya tengok orang berjaya ni bukan senang nak kawan dengan mereka. Lagi senang kawan dengan orang tak berjaya, betul tak? Sebab orang tak berjaya tak ada apa nak buat. Orang berjaya ni kan on the rush." Oh, on the rush pula. On the rush pula. On the rush. Dia sentiasa ke hulu ke hilir, ke hulu ke hilir. Macam mana nak grab mereka tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, ada banyak cara tuan-tuan eh. Alamak, saya dah nak habis ni. Tapi nak macam nak sambung pula kan. Tapi saya habiskan benda ni. Boleh eh? Tuan-tuan boleh eh? InsyaAllah eh. Apa khabar Cik Roslan, Sarima apa khabar? Bahagia. Zulaini, Muhammad Syafiq, Iza kan. Kan? Hani, Rasidatul apa khabar? Kan? Terima kasihlah menonton saya tuan-tuan dan puan eh. Kan? Saya ada sharing sikit-sikit je pun tuan-tuan dan puan kan. Moga-moga dia boleh bagi kebaikan pada anda lah. Okey, balik-balik tuan-tuan dan puan. Tips yang terakhir tuan-tuan dan puan adalah macam mana tuan-tuan dan puan untuk bersama dengan circle yang bagus ataupun kumpulan manusia yang baik-baik. Kenapa tuan-tuan dan puan eh? Kalaulah anda berkawan dengan 9 orang yang fras, percayalah anda akan jadi orang ke-10 yang akan jadi fras nanti. Kalaulah anda berkawan dengan 8 orang yang cerita tentang dia kena santau, dia kena buatan orang, anda akan jadi orang ke-9 kena santau dan buatan orang tuan-tuan dan puan. Kalaulah anda berkawan dengan apa ni? 5 orang yang cakap dulu kan, dulu kan, dulu aku, dulu aku, anda pun akan jadi dulu punya orang, orang yang ke-6 cakap tentang dulu, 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 dulu. So soalannya tuan-tuan dan puan, ada orang suka tanya dengan saya, "Cik Fazul, macam mana kita nak berkawan dengan orang yang circle positif ni? Sebab saya tak mampu Cik Fazul nak pergi circle positif yang mahal-mahal nak bayar." Tuan-tuan dan puan, nombor satu tuan-tuan dan puan, macam saya cakap semalam tuan-tuan, kalau anda ingat semalam kan, tuan-tuan sebenarnya golongan ni ada, dan tuan-tuan bersilaturahim dengan dia orang tuan-tuan dengan cara yang ikhlas tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa? Berkawan dengan mereka tuan-tuan, bantu mereka, tolong mereka, beri lebih daripada minta tuan-tuan dan puan. Anda boleh buat macam tu tuan-tuan dan puan kan. Tapi ini tuan-tuan, kita bila kita nak join circle-circle ni, kita nak dia bagi perhatian pada kita. Siapa kita? Kita nak dia yang bagi perhatian pada kita. So tuan-tuan, macam saya tuan-tuan eh, macam mana saya join circle-circle yang positif ni? Senang saja. Saya mula kena pasti tuan-tuan circle-circle ni kan. Okey, ini circle positif, ini circle positif, ini circle positif. Cuma saya tengok dengan siapa yang saya lebih kena. Okey, saya tahu saya dengan dia ni lebih kena. Saya akan cari tuan-tuan, saya akan cari tang mana yang saya boleh bantu mereka. Sebab percayalah tuan-tuan, how positive they are, how good they are tuan-tuan dan puan, mereka ni telah Allah sediakan satu kekurangan. So apa saya akan buat tuan-tuan dan puan? Biasanya saya akan cuba menutup kekurangan mereka tuan-tuan dan puan. Kan? Saya akan cuba bantu mereka tuan-tuan dan puan. Dan apabila saya kerap bantu mereka tuan-tuan dan puan ya, insya-Allah tuan-tuan dan puan, mereka akan rasa kehadiran saya dan mereka akan benarkan saya masuk circle mereka secara perlahan-lahan tuan-tuan dan puan. Tetapi along the way tuan-tuan dan puan, saya tak nak apa pun daripada diorang tuan-tuan dan puan. Saya just want to be there. Saya nak tuan-tuan, bila saya jumpa dengan diorang, kita cerita yang benda yang bagus-bagus. Macam saya katalah, kalaulah tuan-tuan ada 9 orang yang kita berkawan tu, cerita tentang fraud, cerita kena tipu, cerita kena apa ni, kena kong kan, anda akan jadi orang ke-10 kena tipu lah tuan-tuan dan puan. Jadi inilah kata orang tu, dia punya the apa, the dark side of it tuan-tuan dan puan. Okay. So tuan-tuan, itu saja perkongsian saya buat masa ni tuan-tuan dan puan. Moga-moga kalau bagus tuan-tuan, share lah tuan-tuan kan. Kalau tak bagus tuan-tuan dan puan, beritahu saya. Okay. So tuan-tuan dan puan, itu saja tuan-tuan setakat ni ilmu yang saya ada. InsyaAllah tuan-tuan, besok pukul 7:30 pagi tuan-tuan dan puan, saya akan cuba berkongsi tuan-tuan dan puan. Dan sekiranya kalau anda ada topik-topik anda perlukan pencerahan, tulis type kat itu tuan-tuan dan puan. Saya akan bawa benda ni tuan-tuan dan puan. Saya akan pilih dulu mana yang nampak generic sikit, maknanya banyak orang boleh manfaat. Saya akan bawa pada anda tuan-tuan dan puan. Okay? So tuan-tuan dan puan, jangan lupa tuan-tuan, 7:30 pagi besok, motivasi sambil berjalan kaki tuan-tuan. Dan pada yang baru ikut saya tuan-tuan dan puan, hari ni saya sedang bincang, saya ada impian
saya ada impian tapi saya takut, kan? Apa patut saya buat? So kalau bagi yang terlepas tuan-tuan dan puan, baru je join kita, tuan-tuan boleh dengar rakaman saya semula tuan-tuan dan puan. Moga-moga tuan-tuan dan puan, dia boleh bagi kita sedikit inspirasi, jalan keluar ataupun sedikit guidance tuan-tuan dan puan, macam mana untuk kita berhadapan dengan benda ni. Tuan-tuan, saya cakap tuan-tuan, saya alhamdulillah Allah bagi peluang untuk bersahabat dengan orang hebat. Percayalah tuan-tuan, orang-orang hebat pun ada isu ni juga. Okey. So tuan-tuan puan, kalau dia yang hebat ada isu ni tuan-tuan, kita yang tak ada apa ni lagilah besar isu dia, kan. Jadi tuan-tuan puan, tiga perkara yang saya ingatkan tadi tuan-tuan, kecilkan impian anda tuan-tuan puan. Masuk kecilkan impian tuan-tuan, cuba fikirkan apa benda yang anda boleh buat sikit-sikit untuk mencapai impian anda. Kedua tuan-tuan, jadi pelajar impian, di mana tolong spend 10 ke 15 minit setiap hari tuan-tuan puan untuk luangkan masa belajar tentang impian anda. Ingat tak tuan-tuan, tadi saya cakap tentang saya belajar video editing tu, kan. Saya suka tentang video ni. So apa saya buat tuan-tuan, saya jadi pelajar impian. Setiap hari saya duduk tengok saya duduk tengok iklan-iklan orang, kan. Lagi-lagi saya cuba kaji tuan-tuan, iklan yang bagus ni kenapa, iklan yang tak bagus ke kenapa, kan. Dan tuan-tuan dan puan, saya pun start tuan-tuan beli buku-buku tentang video editing, kan. Okey, dan ketiga tuan-tuan, tolong edit dan alter impian anda tuan-tuan dan puan, kan. So moga-moga tuan dia boleh bagi kebaikan. Okey. So tuan-tuan, terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan kerana follow saya. Besok 7:30 pagi tuan-tuan, jangan lupa tuan-tuan untuk follow tuan-tuan dan puan live tuan-tuan dan puan. Topik nanti malam nanti saya beritahu apa topik saya. Okey, boleh ya? Kalau anda ada topik, tolong type kat itu tuan-tuan dan puan, saya akan bagi pada anda tuan-tuan dan puan. Moga-moga tuan, akhirnya tuan-tuan nanti kita berdua yang dapat manfaat dan dapat beri yang terbaik. Okey. Terima kasih banyak tuan-tuan eh. Doakan saya tuan-tuan eh. Saya doakan tuan-tuan hari ini tuan-tuan lebih berjaya daripada semalam tuan-tuan dan puan. Saya doakan tuan-tuan Allah bagi hidayah pada anda untuk melihat hidup ini tuan-tuan dan puan lebih terarah, untuk melihat hidup ini lebih membahagikan anda. Okey, boleh. Cantik tuan-tuan dan puan. Assalamualaikum tuan-tuan. Terima kasih banyak tuan-tuan eh. Kushairi kena join, Siti Norma kena join, kan. Terima kasih David, terima kasih Siti Zubaida, CES Syukri, terima kasih eh. Khairul Anwar Hassan, terima kasih. Muaz Inspire, terima kasih tuan-tuan. Muhammad Syahifuddin, Muhammad Syahatuan, terima kasih. David Sariviah, terima kasih kan. David eh. Cik Puan Akilah, terima kasih, kan. Syafuddin Winis Warren, Winis apa khabar Winis, terima kasih eh. Kushairi, okey tuan-tuan buat. Adibah, terima kasih Adibah. Cik Othman, apa khabar Cik Othman, kan. Othman Ramli, terima kasih. Suryani Samad, terima kasih banyak, kan. Muhammad Syafiq, baik tuan, terima kasih. Syafiq Syakri, terima kasih eh. Syafiq kena join kita. Fakrullah Firdaus, terima kasih kena join. Tuan Firdaus Farabi tuan-tuan, terima kasih, kan. Lepas tu ramai lagi Zailani, kan. Tuankan Zailani, terima kasih banyak tuan Zailani kena join kita. Kan, Puteri Kalsum, terima kasih Puteri Kalsum kena join kita. Saifuddin, kan. Muhammad Afifi, terima kasih banyak lah Muhammad Afifi kena join. Izzah Syam, Rafiuddin, Azman Ahmad, Sarimah Omar, Kiz, kan. Azila, terima kasih banyak Azila, kan. Mariati Bahrudin, terima kasih banyak. Abidah Jannah, terima kasih eh. Ahmad Badli, ya Ahmad Badli apa khabar, sihat eh. Okay tuan, terima kasih banyak. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan.